Assalamualaikum. Selamat datang kepada semua. InsyaAllah, hari ini kita akan... saya host anda pada hari ini, Afika. Untuk hari ini, kalau siapa yang tak pernah join lagi untuk Kawaburi, ni ada sedikit peringatan lah untuk sepanjang sesi ini. So kalau ada apa-apa soalan ke masa kita tengah sharing ataupun tengah cakap macam ni pun, kalau ada apa-apa soalan boleh raise hand ataupun boleh kalau tak nak type, kalau malas nak type soalan boleh je unmute untuk bercakap tanya soalan. Lepas tu kalau tak nak bercakap, kita orang akan baca mesej yang orang type dalam chat. Lepas tu dekat hujung session nanti kita orang akan ada sesi untuk ambil gambar. Jadi kalau nak masuk dalam gambar, so bolehlah prepare tudung siap-siap masa tengah sharing ke. Lepas tu sebelum habis tu kita orang akan ada quiz. So quiz ni dia punya content adalah berdasarkan apa yang kita share. So kalau nak menang hadiah dalam quiz nanti, kenalah take note sikit dan dengar elok-elok apa yang kita punya guest akan share. So insyaAllah hari ni Kauri yang ke-8. Kali ni Kohori yang ke-8. InsyaAllah hari ni kita akan cerita pasal menstrual cycle. So menstrual cycle ni memanglah semua perempuan kan yang alami kan. Tapi saya sendiri pun walaupun dah 15 tahun dah mengalami period ni, tapi macam rasa macam ada banyak lagi benda yang tak tahu. Dan especially dalam dari segi, especially kita sebagai orang Islam kan, bila ada period ni macam susah untuk nak beribadah ke, ataupun bila nak solat ke, macam tak tahu bila patut start, bila patut stop untuk solat ke. Jadi insyaAllah hari ni kita ada guest yang boleh cerita lebih mendalam, even in menstrual cycle in general, lebih detail. So speaker kita pada hari ini adalah Amira. Amira, boleh introducekan diri sendiri tak? Assalamualaikum semua. Nama Siti Nur Amira. Actually best Afika ni Ika lah. Study kat Tokyo Denki University dulu. Kemudian kerja dekat Fukushima 2 tahun dan sebab corona decide untuk balik Malaysia tahun lepas April. So sekarang kerja sebagai technical support engineer di Penang. Work from home di Terengganu tapi company di Penang. Okay. Mira kat Penang sekarang kan? Okay. Seronok ah dekat Malaysia boleh makan macam-macam sedap. Of course. Tapi sekarang dekat Jepun sejuk lah. Itulah. Selalu je check dulu kawasan aku Fukushima, sekarang berapa degree ringgit. Oh, kalau kat Fukushima turun snow tak eh? Sebab dia dekat dengan Hokkaido, di bahagian atas kan, so turun. Oh, seronok lah. So, bila corona dah okey, mungkin boleh datang balik. InsyaAllah. Lepas tu, oh nak tanya pasal menstrual cycle ni kan, macam kalau macam saya sendirilah, macam before ni macam tak ada pun. Apa yang saya tahu pasal menstrual cycle tu adalah basically apa yang kita belajar, ialah exposure kita hanyalah ada daripada sekolah, yang masa kita belajar pasal apa, masa tingkatan 3 ya, form 3 ya, pasal reproductive cycle. Yang tu je lah kot yang paling macam formal lah kelas kiranya untuk tahu pasal menstrual cycle ni. Kalau Amira pula macam mana belajar lebih lagi tentang menstrual cycle ni? Sama lah macam Afika kan, semua orang tahu kan, bab 3 3 bab 4 sama. Tapi kebetulan saya sebenarnya ada ambil fit darah lepas balik Malaysia, ada join satu seminar lah, daurah fit darah bersama dengan ustaz dan ustazah lah. Ustaz tu
Ustaz tu suami isteri. Ustaz adalah pegawai agama di Hospital Pusrawi dan Ustazah adalah pegawai agama juga di Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan. So yang keluarkan Sufi, kalau ada orang tanya soalan mufti tu kan, Ustazah lah yang akan keluarkan soalan tu. So saya terdetik nak join tu sebab kawan saya cakap macam ni. Apa yang kita tahu since sekolah menengah sangat berbeza sebenarnya. I mean, macam sangat sikit. So kalau join daurah ustaz tu, kena banyak buka hati sebab boleh jadi apa yang awak belajar hari tu macam tu ke ustaz dan ustazah ni. Macam pelik je. So macam pelik sangat ke? Macam terdetik lah hati nak join kan. Dan join dan diri sendiri pun memang selalu ada masalah istihadah since form 2 sampailah kat Nihong. So macam nak belajar lebih lagi lah. Nak tahu details kenapa boleh jadi istihadah ni, macam mana cari kiraan dia. Tak lain tak bukan sebab untuk diri sendiri. Dan dalam program tu juga ustaz-ustazah ada cakap lah, kalau ada peluang untuk ajar orang, ajarkan sebab tak ramai pun yang tahu. Even ustaz-ustazah kat luar sana yang tak ambil khusus bahagian fidarah, boleh jadi terkeliru, boleh jadi macam terkeliru bab-bab ni. So kalau ada peluang ajar orang, ambil kesempatan tu untuk ajar. Itulah yang ustaz-ustazah pesan. Betul-betul. Sebab yelah, apa yang kita tahu kan, yelah dalam kelas sains tu tak adalah macam cikgu nak cerita pasal okay bila ada period ni, bila boleh solat, bila tak pasal, tak adalah cerita pasal macam tu kan. Sebab ada juga ada budak lelaki sekali kan, dia orang macam tak perlu pun tahu pasal bab-bab ni kan. Jadi kalau nak tahu lebih lagi tu, macam memang kita sendirilah yang kena carikan benda tu. So alhamdulillah dengan peluang ini, kita juga bagi peluang kepada orang lain untuk dapat, dengan insyaAllah dengan Amira boleh share juga apa yang Amira dapat kepada orang lain. So insyaAllah, silakan Amira. Thank you. Untuk ini, kalau ada soalan tengah jalan tu, tanya je, jangan segan sebab saya takut kalau ada yang macam tak faham apa yang saya explain. So jangan tak segan. InsyaAllah. Okay, semua boleh tanya je kalau ada masalah. Cikgu Amira boleh jawab. Okay, so insyaAllah lah tajuk malam ni sebenarnya saya sebenarnya belajar fidarah tu melibatkan hid, nifas dan istihadah. Tapi untuk malam ni kita akan cover hid dan istihadah lah sedikit. Dan buku yang saya guna adalah buku Al-Takrirat Al-Sadidah Al-Habib bin Ahmad bin Muhammad Al-Kaf. Yang ni lah buku yang kami guna sepanjang daurah tu selama 3 minggu lah sebenarnya. Secara online lah, bukan secara offline. Dan sebagai permulaan, hid maksud bahasa adalah mengalir syarak darah kebiasaan yang keluar dari bahagian paling hujung di dalam rahim seorang perempuan secara sihat. Dan ini adalah dari segi apa maksud definisi dari segi bahasa dan syarak lah. So tempoh hid, kita selalu dengar tempoh hid sehari semalam. Yang saya selalu dengar lah masa saya sekolah dengar dulu. Sehari semalam. Tapi yang saya terkejut bila join, saya tak tahu pun sehari semalam yang dimaksudkan oleh ustaz dan ustazah adalah sebenarnya tempoh kiraan jam, iaitu 24 jam. Maksudnya dia dikira, darah dikira hid bila mana darah tu keluar cukup 24 jam dalam tempoh 15 hari. Sebab tempoh maksimum untuk hid adalah 15 hari dan 15 hari 15 malam. Maka awak kena kira darah yang keluar selama 15 hari 15 malam tu cukup tak 24 jam dan awak bolehlah kira darah awak tu sebagai hid. So misalnya contoh hari pertama keluar 5 jam, hari kedua lepas tu darah stop, hari kedua keluar 5 jam. Lepas tu darah stop. Ketiga keluar 5 jam, darah stop. Keempat keluar 5 jam, darah stop. Kelima keluar 5 jam, kelima keluar 4 jam contoh kan. Kira-kira 5, 10, 15, 20 dan 24 kan. Maka dalam 5 hari ni, cukuplah awal hits. Walaupun darah tu keluar berhenti. Tapi dia tetap dikira hit sebab cukup darah tu 24 jam. Dalam tempoh 15 hari. Maka kena tengoklah juga kalau darah tu tak cukup 24 jam, dalam masa 15 hari keluar sejam. Lepas tu tak ada lebih 3 hari, tu keluar sejam. Tak cukup 24 jam, maka darah tu bukan hid. Dan kalau tempoh minimum sehari semalam, tempoh maksimum 15 hari, 15 malam, dan tempoh kebiasaan untuk seorang wanita datang hid adalah 6 hari, 6 hingga 7 hari lah. Dan tempoh suci, kalau tak ada tempoh hid, sekarang tempoh suci, ramai sangat yang terkeliru kan. Sebab kita belajar dalam kita punya form 3 adalah 28 hari kadang-kadang kan. Tapi sebenarnya tempoh suci sekurang-kurangnya adalah 15 hari 15 malam je. Maka kalau awak suci 15 hari 15 malam dan datang hid lepas tu, lepas suci 15 hari 15 malam tu, tu dah boleh dikira sebagai hid. Tak perlu pun untuk tunggu 28 hari, tak perlu pun. Sebab tempoh minimum adalah 15 hari 15 malam. Kejap Mira. Mira ada share screen tak? Ada. Kenapa tak nampak? Tengah share screen lah sekarang. Kenapa saya start share? Saya tak. Sorry.
Hai. Nampak tak? Okay. Okay, dah Sorry. nampak. Thank you. Nampak kan? Sorry. Hai. Sebenarnya kalau tempoh suci kan 5 hari 5 malam. Kemudian sebanyak-banyak tempoh suci tak ada had lah sebenarnya. Dan kebiasaan tempoh suci adalah 23 hingga 24. So kita ada tempoh maksimum, kita ada tempoh minimum dan kita ada tempoh kebiasaan. Maka kita kena ambil lah tempoh. Kalau untuk tempoh suci kena check tempoh minimum tu lah baru kita boleh declare next cycle adalah hit. Macam tu. Hai. Aduh, hai. Kemudian perkara dilarang ketika haid yang ni semua orang tahu dan ada banyak sangat banyak banyak sangat pendapat lagi-lagi berkenaan bau Al-Quran tu kan. Tapi kalau ikut Ustaz Zazah, Ustaz Zazah cakap tak boleh, tapi saya tahu ada banyak sangat pendapat dan saya pun tak nak bahaskan sebab terlalu detail kan untuk dibahaskan. Cuma untuk untuk penekanan hari tu yang saya baru tahulah nombor 8, bersetuhan antara pusat dan lutut antara suami isteri sebenarnya tak boleh bila mana isteri tu haid. Tak kira dah berlapik ke tak berlapik, walaupun bersentuhan, tak boleh sebenarnya. Yang tu satu ilmu baru lah untuk saya dan saya naklah share dengan awak sebab saya pun tak tahu sebenarnya bersentuhan pun tak boleh bila mana perempuan tu datang haid. Okey, bila boleh datang haid, ada dua keadaan lah bila kita boleh declare darah tu adalah sebagai darah haid bila mana untuk orang pertama kali datang haid, dia kena cukup syarat 9 tahun dulu. Dan 9 tahun tu dah ada pengiraan dia lah macam mana nak cukup 9 tahun tu ikut kalender hijrah ya. Bukan kalender Januari Februari tu tapi ikut Muharram Safar semua tu. So perempuan yang pertama kali datang haid dia kena cukup 9 tahun Qamariyah Takribiyah ada kiraan dia tapi kita tak pergi detail lah sebab kita semua perempuan yang dah pernah datang haid kan. Kemudian syarat kedua adalah macam tadi tempoh suci kena cukup 15 hari 15 malam. Dan ada soalan yang berkenaan qada solat macam mana nak qada solat bila kita mandi wajib dan asar cara qada solat dia. Yang ni okey ada dua lah sebenarnya. Bila mana darah kita berhenti waktu asar, dia ada dua keadaan, zawal manik, darah stop dengan turuk manik iaitu kita start datang period. Bila mana darah kita stop waktu asar, kita perlu solat asar dan qada solat yang boleh dijamakkan kepadanya. Contohlah, kan kita kan tahu kan solat jamak ada zuhur asar dengan isyak maghrib. So kalau kita berhenti darah waktu asar, so kena qada solat zuhur sekali. Kalau darah berhenti waktu isyak, kena qada solat maghrib sekali. Yang tu untuk isyak dengan asar lah. Kalau maghrib tu tak perlulah nak qada sebab tak ada solat pun yang boleh diqadakan kan dengan maghrib. Okay. Kemudian turuk manik iaitu bila mana kita datang haid, keluar darah first time, kita kena tengok apa pukul berapa kita datang haid dan pukul berapa masuk waktu solat. Contoh, asar pukul 4:30 hari tu. Dan kita datang darah pukul 5 petang. Kita wajib qada asar sebab apa? Sebab tempoh kita keluar darah dengan tempoh waktu asar masuk tu kita ada 30 minit. Sekali kita kira kita ada 30 minit, dalam masa 30 minit tu kita sempat sebenarnya untuk ambil wudu, untuk tukar-tukar apa yang patut, kita tandas semua solat, sebenarnya sempat. So jadi wajib qada asar kalau kita ada time gap yang banyak antara masuk waktu dengan darah keluar. Tapi misalnya kata datang darah pukul 4:35. Ada 5 minit je. Kalau ikut logik tak sempat. Berada tandas pun dah panjang. Masuk tandas lagi, nak tukar panty lagi. So 5 minit tu tak cukup. So tak perlu qada solat kalau tempoh tu sikit. Gap tu sikit. Okay, tu harap clear lah siapa yang tanya soalan berkenaan qada solat tu. Kalau dah yang kata tadi zaman manik, kalau darah berhenti, kena qada solat yang boleh dijamakkan. Kalau datang darah, kalau time gap terlalu lama, wajib qada solat tu. Okey, dan jenis darah. Kita ada dua jenis darah ya. Berterusan dan juga putus-putus. Saya tahu ramai sangat yang ada masalah darah putus-putusnya. Sekejap keluar, sekejap tak keluar, sekejap keluar, sekejap tak keluar. Macam mana kita nak buat kan dengan tempoh? Macam mana kita nak buat dengan solat yang waktu darah tu putus-putus? Kalau kita pergi pada darah yang berterusan dulu lah. Macam saya cakap tadi, tempoh minimum untuk darah adalah sehari semalam, 24 jam kan. Darah kena jelas. Ada kedua keadaan lah. Darah tu keluar jelas. Bila kita tengok pad kita, confirm memang ada darah pada pad kita. Tapi ada keadaan kita tengok pad kita kosong. So apa patut kita buat bila kita tengok pad kita kosong adalah kita kena masukkan kapas ke dalam kemaluan. Dan bila mana ada darah, maka kita panggil darah tu mesti darah yang berterusan. Sebab dia ada pada kapas walaupun tak ada pada pad. So ada dua keadaan lah darah yang berterusan. Satu jelas pada mata, satu lagi tidak jelas pada mata tapi bila kita masukkan dalam kapas ke dalam kemaluan ada darah, so tu pun dikira darah juga. Kita panggil dia fatrah lah sebenarnya, fatrah.
Dan satu lagi adalah darah putus-putus. Kita panggil nakok. Nakok ni berhenti seketika. Ada sebab tempat. Nakok ni berhenti seketika. Okay, sorry. Okay, nakok ni berhenti seketika. Okay, syarat untuk nakok adalah darah bersama tempoh berhenti tu dia kena kurang daripada 15 hari. Sebab kita tahu kan tempoh maksimum untuk haid adalah 15 hari. Maka kalau darah dan nakok tu lebih 15 hari, kita tak akan panggil dia sebagai haid lah keseluruhannya. Kita kena ada cara bilang-bilang dia pula. Itu satu. Dan syarat untuk nakok yang kedua adalah darah bersama nakok melebihi sehari semalam. Sebenarnya kalau mungkin pening lah kot tengok ayat ni, tapi sebenarnya syarat yang pertama tu nak kata tempoh haid adalah tempoh maksimum haid adalah 15 hari. Yang syarat yang kedua tu tempoh minimum haid adalah 24 jam betul lah. So sebab tu dah cakap darah dan nakok kurang daripada 15 hari, darah bersama nakok kena melebihi sehari semalam baru kita boleh panggil dia darah haid juga walaupun dia darah putus-putus. So kena ada dua benda lah kena curi sebenarnya untuk nakok ni. Kita ada dua pendapat. Pernah tak dengar kalau contohlah kan biasa situasi ni dia akan jadi confused bila bulan puasa. Bila bulan puasa datang haid hari pertama, hari kedua, hari ketiga, lima hari datang haid. Lepas tu kita mandi wajib. Tapi lepas dua tiga hari, tiga hari lepas tu tiba-tiba darah keluar balik. Okey, darah keluar balik. Macam mana dengan puasa tiga hari yang kita dah puasa antara tengah-tengah keluar haid tu? Kena qada ke tak kena qada? Biasa persoalan tu lah yang datang time bulan Ramadan kan. Dan sebenarnya ada dua pendapat lah. Kita ada qaul as-sahab dan qaul al-laq. Qaul as-sahab cakap itu adalah haid. Maksudnya tiga hari yang awak tak datang haid, yang tiga hari yang darah putus tu dikira sebagai haid, maka wajib qada solat. Kan? Wajib, maka wajib qada puasa. Bukan solat ya, solat tak qada. Tapi ada pendapat kedua cakap qaul al-laq cakap bukan haid. Maka tak payah qada puasa pun tak apa. So ada dua pendapat. Tapi sebenarnya pendapat yang kuat adalah pendapat yang pertama. So nak pegang pada pendapat yang mana? Semuanya boleh. Tapi kena ada ilmu lah macam mana nak berpegang pada pendapat. Which one pendapat ni? Kena ada ilmu nak pegang yang mana. Tapi biasa kalau baca mufti punya pendapat, dia akan cakap, dia akan cenderung untuk bagi tahu ikut pendapat pertama lah sebenarnya. Sebab takut mengelirukan orang awam. So pendapat pertama lagi kuat lah daripada pendapat kedua sebenarnya. So yang tu ada dua hit dan bukan hit lah kalau ikut pendapat kan. Saya minta gerak. Okay. Hai. Dan untuk orang yang biasa nakok, juga ada dua pendapat. Satu Imam Nawawi dan satu lagi Imam Rafi'i. Sama macam tadi, dua pendapat tadi tu. Yang pendapat yang kuat tadi tu. Kalau tadi kan dua pendapat kan. Tu untuk orang yang ada adat, pun ada dua pendapat juga. Satu dikira suci, satu dikira haid. Imam Nawawi cakap bila mana darah keluar, kemudian putus, kemudian keluar balik. Maka tempoh putus tu, Imam Nawawi cakap suci. Sebab apa? Sebab merujuk pada situasi sekarang ada sekarang tak ada, sorry. Sekarang tak ada darah. Faham ke? Sekarang dia kena tengok waktu sekarang. Waktu sekarang ada darah ke tak ada darah? Okey, kalau ada darah, haid. Kalau tak ada darah, suci. Itu Imam Nawawi cakap. Tapi Imam Rafi'in cakap dikira haid. Mungkin ada salah sikit lah pada slide sebenarnya. Merujuk pada situasi sekarang tiada darah. Eh? Imam Rafi'in cakap dikira haid. Maka nak berpegang pada yang mana? Atas masing-masing. Tapi macam saya cakap tadi, kena faham kenapa awak berpegang pada pendapat tersebut. Lah. Kena ada ilmu lah kenapa berpegang pada pendapat tersebut. Tapi ni pendapat sendiri lah kot. Lebih baik pegang pada pendapat darah yang putus tu adalah haid lah supaya tak terkeliru lah sebenarnya. Qada puasa lah maksud saya. Kalau situasi ni berlaku pada bulan Ramadan. Dan macam ni sebagai summarize je lah. Kita ada dua, fatrah dan nakok. Cara untuk tengok apa darah kan. Darah ada dua, fatrah dan nakok. Iaitu apa persamaan maksud fatrah dan nakok ni. Persamaan dia fatrah tengok darah tak ada pada pad. Nakok pun darah tak ada pada pad. Tapi beza dia fatrah ni, bila mana awak masukkan kapas pada kemaluan, fatrah ada kesan darah. Tapi kalau nakok, masukkan kapas dan kemaluan, tak ada darah. So, implikasi hukum untuk fatrah, walaupun darah tak ada pada pad, tapi sebab darah ada pada kemaluan, darah ada pada kapas, maka tidak anggap haid. Tapi untuk nakok, sebab masukkan kapas dalam kemaluan, tapi tidak darah, jadi untuk imam,
Nawawi dia cakap suci, tapi untuk Imam Rafi'i dia cakap hid. Harap clear lah. Okay, so untuk darah, semua orang mesti tahu. Darah ada banyak sangat warna, tapi kita kena ingat susunan darah adalah daripada hitam, merah, coklat, kuning, keruh. Ini adalah susunan kuat ke lemah. So kena ingat jumbang ni untuk kita decide which one adalah hid, which one adalah istihadah. So kalau terkeliru jumbang ni, maka terkelirulah cara bilangan hid dan istihadah awak nantilah. So satu hadis, kenapa kita kena ikut warna darah bila mana kita datang pilih kan? Sebab ada hadis daripada Rasulullah cakap, sesungguhnya darah hid ialah darah hitam yang diketahui oleh wanita. Maka Rasulullah highlight darah hitam, maka sebab itulah ulama meletakkan darah hitam sebagai darah yang teratas ataupun darah yang terkuat dan diikuti oleh darah-darah yang lainlah. Okey. Tak ada masalah kalau dalam tempoh 15 hari tu awak keluar warna keruh dulu, kuning dulu ke coklat dulu, tak kisahlah warna nak bercampur-campur, sekejap keruh, sekejap merah, sekejap hitam, sekejap kuning, sekejap coklat. Asal kalau dalam tempoh maksimum 15 hari tu keluar warna apa-apa pun dulu, kita tak kisah. Semua dia kira hit. Tapi perlu hati-hati bila mana dah lebih 15 hari masih ada darah-darah ni yang keluar. Bila mana lebih 15 hari kita akan ikut turutan warna kuat ke lemah ni yang kita akan cakap kuat adalah hid, lemah adalah istihadah. So macam saya cakap tadi, tak ada masalah kalau darah hid dalam tempoh 15 hari jumbang mana-mana pun warna dia tak kisah. Tapi jadi masalah bila mana lebih 15 hari kena ingat warna apa yang keluar dulu, warna apa yang keluar kemudian untuk kita decide which one istihadah, which one hid. Okay, kemudian masuk part istihadah. Sorry. Hai. Nak tanya. Sorry. Tanya dekat mic kot. Slide sebelum tu. Slide ni. Tadi kan kata kalau nak decide istihadah tu ikut warna. Jaket. Betul kan? Dia ada warna dan beberapa syarat lain lah. Tapi so yang tu yang akan sebut next ni lah kan? Eh, kan tak sebut lah? Maksudnya akan sebut next hari. Okay. So tak apa. Kalau betul sebab takut dah habis dah pasal warna ni. Okay. Nak clarify tu jaket. Tak betul. Jadi yang utama dia warna lah. Tapi ada syarat-syarat lain lah untuk decide istihadah juga. Okay, so mungkinlah ada orang tanya, perlu ke saya belajar istihadah? Saya ni macam biasa, saya ni tak pernah pun lebih 15 hari. Macam perlu ke? Macam pada saya lah, belajarlah kan. Sebab kadang-kadang kita tak tahu kan bila kita akan alami situasi keluar setitik, kemudian tak keluar, kemudian keluar kuning, kemudian tak keluar, and then keluar hitam. So belajarlah sebagai satu ilmu pada kifayah. So untuk definisi istihadah, darah yang keluar melebihi tempoh sebanyak-banyak hid dan nifas, atau darah yang keluar bukan pada hari-hari hid dan hari-hari nifas. Kita ada hari-hari hid kita, kita ada hari-hari nifas untuk siapa yang melahirkan anak. Tapi istihadah ni dia adalah darah selain itulah, ataupun Rasul panggil darah penyakit yang sebenarnya. Dan perempuan istihadah wajib menunaikan ibadah wajib. Perempuan istihadah kena solat, perempuan istihadah kena puasa, perempuan istihadah boleh tawaf dan semula. Ke? Boleh betul. So ibadah wajib semua tu perempuan istihadah boleh buat. Dan cara berwuduk untuk seorang perempuan istihadah, masuk waktu kena bersegera. Jangan tak boleh lengahkan. Maksudnya apa, bila dah berwuduk tu kan, kena segera solat lah. Jangan lepas wuduk tu pergi sembang dengan kawan pula, bincang khas masa. Tak boleh, kena cepat-cepat solat bila mana awak dah angkat wuduk untuk perempuan istihadah. Dan hukum jamak untuk perempuan istihadah, pula kan ada travel nanti, ada program ke apa, lepas tu pergi travel, tengah-tengah tu pula istihadah. So macam mana kita nak apa, solat kan? So ada dua pendapat, satu mazhab Hanbali, satu lagi mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Syafi'i, dia cakap satu wuduk, satu solat. Maksudnya, kan kita tahu kan, solat boleh zuhur dengan asar boleh jamak. So maksudnya, lepas awak dah solat zuhur, awak kena bangun lagi sekali untuk angkat wuduk untuk solat asar pula. Itu pendapat mazhab Syafi'i. Tapi kalau untuk mazhab Hanbali, dia cakap satu wuduk, satu waktu solat. Sebab awak nak jamakkan zuhur dengan asar pada waktu zuhur, maksudnya satu waktu solat, so boleh angkat satu wuduk je. So satu wuduk boleh jamak zuhur dengan asar sekali. Tapi Syafi'i, mazhab Syafi'i cakap tak boleh satu wuduk, satu solat, lepas solat zuhur kena angkat wuduk untuk solat asar pula. Ada dua pendapat lah sebenarnya. Dan sifat darah, tadi kita cakap pasal warna. Ada tiga sifat darah yang kita perlu tahu. Warna,
kepekatan dan bau darah. So Amira, darah saya keluar banyak sangat merah. Tapi hitam sikit. Mana saya kena ambil kan? So kena ingat kuantiti tak termasuk dalam sifat darah. So jangan terkeliru, darah banyak dengan sikit, kita kena tengok tiga warna pekat bau tu, baru kita boleh decide mana satu hit, mana satu istihadah. Contoh, yang bagian darah berbau lagi kuat daripada tidak berbau. Darah pekat lagi kuat daripada darah cair. Yang ada tiga sifat lagi kuat daripada dua sifat. Apa maksud saya kat sini? Saya ada bagi contohlah. 10 hari merah pekat dengan 10 hari merah cair. Mana satu kita nak decide istihadah, mana satu kita nak decide hit kan? 10 hari merah pekat itu adalah hit. Sebab dia ada dia ada sifat pekat tu, compare dengan cair, dia lagi kuatlah sifat pekat tu. 10 hari merah cair dengan 10 hari hitam pekat, mana satu hit, mana satu istihadah? Yang hit adalah 10 hari hitam pekat tu. Dan 10 hari merah pekat tambah 10 hari hitam cair, so seri merah dengan hitam, hitam menang. Tapi pekat dengan cair, pekat menang. So mana satu adalah hit? Yang terdahulu adalah hit. Saya tak sure akak-akak atau adik-adik belajar macam mana dulu. Tapi yang saya selalu ingat, kan kita belajar yang tempoh maksimum hit adalah 15 hari. Yang saya faham istihadah, lepas 15 hari baru kira istihadah. Rupa-rupanya apa yang saya faham tu salah. So sebenarnya ustaz cakap, dia bukan kira macam tu. Lepas 15 hari istihadah, lepas 15 hari istihadah, bukan. Tapi kena tengok warna pekat bau. Kalau kita boleh tahu apa yang membezakan setiap darah kita tu, maksudnya warna dia ke kepekatan dia, maka kita akan ambil kelompok darah tu sebagai head dan kelompok darah next tu sebagai istihadah. Bukannya lepas 15 hari istihadah. Salah konsep tu sebenarnya. So contohlah kan, contoh yang kedua tu kan, 10 hari merah cair, 10 hari hitam pekat. Awak dah tak solat 10 hari dah sebab dah keluar merah cair kan. Tiba-tiba tambah lagi 10 hari hitam pekat. So awak tak solat lagi 10 hari, kiranya 20 hari awak tak solat kan. So tak apa ke Amira tak solat 20 hari, berdosa tak? Tak berdosa sebab awak tak tahu pun akan keluar lagi 10 hari hitam pekat tu. Maksudnya awak takkan tahu pun awak yang 10 hari merah cair tu adalah istihadah, melainkan dah lebih 5 hari hitam pekat tu. Maksudnya 10 hari merah cair tak solat kan. Masuk 11 hari, hari pertama hitam pekat, hari kedua hitam pekat, hari ketiga hitam pekat, hari keempat hitam pekat, hari kelima hitam pekat, hari keenam hitam pekat keluar lagi. Oh, baru tahu yang 10 hari merah cair tu adalah istihadah rupanya. Yang next ni baru head. So 10 hari merah cair tu lepas dah angkat mandi wajib untuk 10 hari hitam pekat, awak kena kodoh balik 10 hari yang tak solat sebelum tu. So berdosa ke tak? Tak berdosa sebab awak tak tahu pun awak akan keluar darah yang macam ni. Ha. Tu tak berdosa lah sebenarnya. Tapi kena, macam mana pun, kena kodoh solat juga. So ada 7 lah keadaan wanita istihadah. Untuk orang pertama kali mubtada'ah mumayyizah, mubtada'ah ghairu mumayyizah. Tapi kita akan fokus pada 3 dan 4 lah sebab kita termasuk golongan 3 dan 4 pun saya rasa. Tak adalah orang yang masuk golongan pertama kedua tu, tak logik. Tak logik lah. Sebab mubtada'ah tu maksud dia pertama kali datang haid. Dan mubtada'ah maksud dia pernah datang haid. Dan mumayyizah tu boleh bezakan. Dan ghairu mumayyizah tu tak dapat bezakan. So sebab apa kita belajar syarat ketiga keempat tu, saya rasa rata-rata kita dalam ni dah pernah datang haid. Dan mungkin ada segolongan yang termasuk syarat ketiga, golongan ketiga, iaitu tak boleh bezakan, iaitu boleh bezakan darah. Dan mungkin ada certain yang masuk golongan keempat, tak boleh bezakan darah. Maksudnya dia klik, dia tak pandai tengok darah dia warna coklat ke, warna kuning ke, warna merah. Dia nampak darah dia tu sama je warna merah. Ataupun darah dia tu tak menepati beberapa syarat lah yang kita akan tengok nanti. 3 dan 4 tu lah yang kita akan kupas malam ni. Dan ingat balik yang saya pesan tadi, hadis daripada Rasulullah, sesungguhnya darah haid ialah darah hitam yang diketahui oleh wanita. Highlight warna hitam. So kena ingat tu adalah panduan kita lah lepasnya kita nak decide mana satu haid, mana satu istihadah. So untuk tengok haid dan istihadah sebenarnya ada beberapa syarat. Bila mana saya cakap mumayyizah tadi tu, boleh membezakan. Boleh membezakan jatuh pada orang tu sendiri, dia boleh tahu darah dia warna mana satu. Hitam ke, merah ke, kuning ke, keruh. Dia boleh bezakan. Dan satu lagi syarat, darah tu sendiri menepati beberapa syarat. Untuk kita apa cakap darah tu adalah tamyiz lah. Mungkin akan banyak kali dengar pasal tamyiz lepas ni. Saya akan sebut kutubah tamyiz banyak kali sebab dia kena ada untuk syarat-syarat kita nak tahu haid ke istihadah. Pertama, darah yang kita cakap kuat tadi tu kena
sehari semalam ataupun lebih baru boleh kita istihadah kita adalah tamis. Maksudnya dia akan cukup syarat kalau keluar 10 hari hitam, 10 hari merah. So bai macam ni kita akan ambil hitam tu sebagai hid, 10 hari merah tu adalah sebagai istihadah. Tapi dia tak cukup syarat kalau 10 jam je hitam, maka hitam tu akan kalahlah dengan 15 hari merah tu. So 10 jam hitam tu bukan hid, 15 hari merah baru kita akan consider sebagai hid walaupun hitam tu keluar terdahulu. Dan yang kedua untuk tamyiz, darah yang kuat tidak melebihi 15 hari 15 malam. Makna kata dia akan cukup syarat sama macam tadi, 10 hari hitam 10 hari merah. Tengok hitam dia punya jumbang, hitam lagi utama dari merah, maka hitam hid, merah istihadah. Tapi dia takkan cukup syarat kalau 16 hari hitam 10 hari merah, sebab hitam dah lebih 15 hari, maka walaupun hitam kuat daripada merah, dia akan gugur. Kita akan ambil 10 hari merah tu sebagai istihadah. Macam tu lah konsep dia. Ira nak tanya. Tadi kan ada bagi contoh yang tiga jenis 10 hari, 10 hari beza-beza tu kan? So dalam kiranya total kan dia maksimum kan haid tu 15 hari je. Jadi kalau yang kalau sampai 20 hari tu, tapi dia tak tahu yang before tu adalah sebenarnya haid, yang selepas tu adalah istiadah ke apa. Itu jadi yang masa, yang masa bukan haid, maksudnya yang masih istihadah tu, dia kena ganti 5 hari punya solat ke? Macam mana dia keluar 10 hari? Dia keluar 10 hari merah, 10 hari hitam kan? Macam mana? Kak Shana punya soalan. Sorry, tak perasan. Tak, dia kena keluar 10 hari. Sebab haid tu... Apa Afika sambung lu? Maksudnya sebab yang betul-betul haid tu adalah 10 hari saja. Jadi kalau maksudnya yang selepas tu kan dia tak tahu, ya dia tak tahu yang before tu adalah istiadah ataupun haid kan. So in total contohnya kalau 20 hari dia tak solat, so yang waktu yang dia tahu yang yang dah habis semua darah tu, and then maksudnya 10 hari yang istiadah tu semua dia kena gantilah solat pada waktu tu. Betul. Dia takkan macam akak cakap tadi dia kena qada solat 5 hari je lah kan. Tak, dia kena qada 10 hari sebab kita tengok pada warna darah tu. Ini ustaz yang cakap eh. Apa yang membezakan, tak apa ustaz cakap. Apa yang membezakan darah pada apa nak cakap? Darah hari ke-6 merah tu adalah haid dan hari pertama tu istiadah. Kamu cakap eh. Kita tak tengok hari, kita tengok pada warna darah. So walaupun kita cakap tempoh maksimum hit adalah 15 hari, kita tetap anggap sebab hitam adalah 10 hari je, maka kita akan anggap hitam tu hit. Maka merah tu, semua merah yang keluar adalah istihadah. Walaupun tempoh maksimum hit adalah 15 hari, dia kena tengok pada kumpulan darah tu. So kena kuota 10 hari, bukan 5 hari. Gitu. Oh tapi okay, rasa macam dah faham sikit. Tapi saya still lagi tak faham. Contoh realitinya kita selalu maksudnya setakat yang kita membesar ni, tak tahulah sama kata orang lain, tak pernah tengok orang lain punya. Tapi selalunya dia bukan satu warna lah kan. Maksudnya mungkin probably ada 2-3 warna lah kan. So maksudnya yang kita kena definition kita height tu valid pada satu warna saja. Tak, maksudnya kan nanti kan contohlah kan akak keluar akak keluar biasa yang saya perasan kita akan keluar coklat dulu. Coklat dulu 3 hari kemudian tiba-tiba keluar merah kan. Keluar merah tiba-tiba tu keluar merah 3 hari kemudian keluar hitam. Keluar hitam 5 hari ya contoh. Kita akan utama yang hitam dulu. Hitam akak kena kira jumbang yang kuat dulu. Lepas tu kita akan kira merah. Kalau coklat tu dia termasuk dalam 15 hari tak apa, tapi kalau anda kata kira bila kita mana kita includekan warna coklat tu, coklat tu jadi 17 hari, maka kita akan tolak warna yang lemah keluar. macam tu. So maksudnya dalam bahagian ni masa saya bagi contoh tadi, kita akan ambil warna hitam dengan merah aja sebagai heat, maka yang
terlebih daripada warna lain tu, kita akan kira lah hari tu dan warna tu berapa hari, kita akan tolak keluar lah. Walaupun di dalam lingkungan 15 hari je, tapi tak kena tengok pada warna darah tu. Sebab itulah penting untuk kita catat warna darah kita dan sifat darah kita dalam kalendar, supaya kita boleh tahulah mana satu yang kita akan tolak. Bukan tolak berdasarkan 15 hari tolak keluar, tak. Tapi tolak berdasarkan warna darah apa kita akan tolak keluar. Macam itu. Boleh kakak? Saya pun macam pening pula saya sekarang. Awal-awal tadi macam dah faham, tapi tiba-tiba macam hujung jadi tak faham balik. Mungkin apa? Mungkin kakak boleh bagi situ. Okay, okay. Kejap. Okay. Tapi, okay, sekejap. Cuba clarify balik. Eh, faham? Okay, tadi awak cakap, okay, let's say lah jumbang kita kena coklat, merah, hitam. So, after, okay, let's say tu 9 hari lah kan. Contoh 9 hari. So, 9 hari tu, safe lah. Maksudnya, kita macam, kalau kita, of course, 9 hari tu kita tak solat, so safe je lah. Hidup seperti biasa lah kan. Betul. Okay, cuma dia jadi masalah bila, contoh let's say kita tukar keluar 3 warna tu, tapi more than 15 days kan. Kat situ baru datang, kita kena consider sifat darah ni. Betul, kak. Oh, kalau lebih 15 hari baru kita kena consider 3 sifat darah ni. Kalau dia less than 15 days tak perlu consider. Betul. Dia kalau less daripada 15 days, tak kisahlah warna jumbang apa-apa sekalipun, nak keluar dulu aku suka hati dia, tak kisah. Tapi lebih 15 hari kena tengok warna darah pada kau tolak keluar. Okay, nangkau macam dah faham sikit. Okay, adik katok. Hai. Nak tanya boleh? Boleh. Kalau macam, okay, maksudnya tadi macam kakak kata pasal apa namanya, kan kita selalu macam lebih contoh yang sebelum ni 15 hari kita period, lepas tu 15 hari dah suci, so next kita akan period lah. Tapi bila kakak kata contoh macam kita terlebih berapa hari semua kan, jadi boleh je kemungkinan yang sebenarnya minggu yang sebelum ni ialah kita istihadah je, nanti next ni baru kita hate, macam tu ke? Betul tak? Faham ke? Sekejap. Sorry. Masih. Okay, contoh kan. Saya period awal bulan kan. Okay, bulan Januari. Satu hingga 7 Januari lah kan period. Okay. Lepas tu, dah suci 15 hari. So macam hujung lah kot. Hujung Januari kena balik kan. Macam tu. Lepas tu, tiba-tiba tengah hujung Januari ni, period sampai 17 hari. Hai. So jadi ni macam kena consider lah pasal warna darah kan. Betul, okay. Jadi mungkin yang hujung-hujung tu yang baru darah pekat. Jadi boleh jadi awal tu ialah istihadah. Walaupun betul, time tu tengah tempo hit. Oh, okay. Betul. Alright, faham. Itu je, terima kasih. Kena tengok pada warna darah. Saya sebenarnya bila saya dengar ni, saya sangat terkejut lah sebab saya memang kalau cakap pasal darah ni, saya juara lah. Saya cakap bab-bab istihadah kan. Istihadah simpom tu memang saya pernah pensan, pernah ambil ubat untuk store darah lah. Tak pergi sekolah sebab pedik banyak sangat lah. Kena tukar pad 30 minit. Apa 30 minit sekali lah. So, bila mana saya tahu yang kita bukan tengok istihadah pada 15 hari. Maksudnya 15 hari istihadah. Kita tengok pada sifat warna darah tu. Saya macam, ya Allah, solat aku daripada hukum tu tu. Sebab saya memang ambil hukum 15 hari istihadah kan. Macam, so dia sebenarnya. Macam banyak lah kena consider, kena follow tu. Macam terkejut lah sebenarnya. Sebab tu saya macam, oh tak boleh. Macam nak beritahu lah orang lain. Sebenarnya bukan tengok pada hari. Tengok pada sifat darah-darah tu tersebut. Hai, okay, sambung eh. Sorry. Hai. Okay. Dan ada keadaan tadi kan. Kita cakap yang keadaan boleh bezakan dan tak boleh bezakan dengan syarat tamis tadi. Kemudian yang ketiga adalah, yang ni macam pening sikit. Dia kalau darah ni seandainya darah awak bersambung eh. Kalau tak bersambung tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi ini sajalah ilmu tambahan. Kalau darah yang lemah bersambung dengan darah yang kuat dan melebihi 15 hari. Contoh yang saya bagi contoh. Cukup syarat hitam datang 10 hari. Kemudian merah 19 hari. Maka kita akan ambil hitam 10 hari tu sebagai head. Kemudian istihadah 15 hari dan next cycle tu pula 4 hari hit. Sebab 19 hari kan, 15 hari istihadah, next cycle tu 4 hari adalah hit. Yang tak cukup syarat kalau sehari semalam hitam, 14 hari merah. Sehari semalam hitam, 14 hari merah, selebihnya hitam. Macam ni untuk darah bersambung. Kalau tak bersambung tak apa je. Maksudnya awak keluar darah yang berterusan. Contohlah 20 hari. 20 hari darah awak keluar hitam, merah semua tu. Awak kena ikut syarat yang ketiga ni lah. Tapi kalau tak bersambung, tak apa. Sampai saya rasa tak payahlah tu. Tiga ni macam pening sikit. Sebab saya pun pening. Tapi kita abaikan yang ni. Sebab saya rasa biasa satu dan dua orang banyak kena.
Dan juga yang keempat, darah yang lemah keluar secara berturut-turut. Tak cukup syarat bila mana 10 hitam, 3 merah, 3 hari merah, kemudian nakok, kemudian merah. So dalam dalam keadaan macam ni, hit adalah 10 hari hitam dan 3 hari merah tu lah sebab ada tempoh berhenti. Maksudnya ada nakok tu sekejap. So bila ada nakok sekejap, baru sambung dengan darah merah yang lain, kita consider hitam dan merah tu sebagai period lah. Sebab 13 hari kan masih dalam tempoh maksimum hit. Tapi dia takkan cukup syarat. Tamis ni, kalau awak keluar darah sehari hitam, sehari merah, sehari hitam, sehari merah, maka dia tak termasuk dalam syarat tamis. Kenapa saya explain syarat-syarat tamis ni? Sebab bila mana darah awak menepati syarat-syarat tamis ni, awak boleh cakap awak seorang yang boleh membezakan darah dan awak boleh tengok darah tu sebagai sebagai point lah untuk awak decide mana satu hit, mana satu istihadah. Bila mana darah awak ada syarat-syarat ni. Tapi kalau darah awak tak cukup syarat, kalau darah awak ni termasuk dalam golongan yang tak cukup syarat ni, dia ada cara pengiraan lain macam gitu. Sebab tu saya highlight syarat tamis ni. So kalau awak nak cakap awak seorang yang boleh membezakan darah, saya rasa rata-rata dan kita boleh ikut bezakan darah. Awak kena tengoklah darah awak ni termasuk tak dalam syarat-syarat ni. Kalau tak termasuk, kena ada cara kiraan lain. Ha, gitu. Dan untuk orang muktadah muayizah, insyaAllah lah kita termasuk golongan muktadah muayizah, iaitu dah pernah datang haid dan boleh bezakan darah. Dia ada dua. Pendapat utama cakap boleh ikut warna darah sebagai point. Mana satu haid, mana satu istihadah. Pendapat kedua cakap boleh ikut adat. Adat seorang tu lah. Sebab ada hadis, kita cakap tadi, hadis daripada Rasulullah cakap darah haid itu adalah darah hitam. Sebab itulah kita ambil penanda warna darah dan tiga sifat dua sifat yang lain tadi tu sebagai tamis. Dan sebab apa ni dia hujah lah, dia cakap tamis ialah petanda darah, adat petanda perempuan tersebut. Tamis perkara semasa, adat perkara lalu. Kenapa kita cakap ikut tamis lagi, ikut warna darah dan ikut sifat-sifat darah lagi utama daripada adat? Sebab kita kena tengok kewujudan darah pada waktu tersebut. Tapi kalau awak nak ikut adat, maksudnya awak nak ikut bulan sebelum tu, boleh je. Contohlah kan, next sebelum tau, period 7 hari. Lepas tu, kali ni keluar darah, warna hitam, warna merah, dan awak nak ambil kadar kiraan 7 hari juga. Boleh sebenarnya, sebab awak ada adat. Adat yang tersebut, awak ada adat sebelum-sebelum tu. Dan boleh juga kalau nak cakap saya nak ambil hitam je sebagai period dan merah tu saya nak ambil istihadah pun boleh juga, sebab ada dua pendapat. Awak boleh ikut warna darah dan sifat darah tu, ataupun awak boleh ikut adat period awak dan adat suci awak. Dua-dua ada dalil sebenarnya, tapi saya tak tulis dalil adat tu, sorry lah, saya lupa. Hai, contoh adat 10 hari datang darah 7 hitam, 7 merah, 7 kuning. Macam saya cakap tadi, tempoh maksimum period adalah 15 hari. Maka hitam, okay, check. Merah, check. 14 hari. Tiba-tiba datang pula kuning. Masa kuning hari pertama datang tu, awak tak tahu kan? Awak tak solat juga hari pertama kuning datang tu sebab dia masih 15 hari. Kemudian keluar lagi kuning 7 hari. Okay, dah tahu dah. Kita istihadah ni. Jadi kita nak tengok yang mana satu ni. Istihadah ke hit? Sebab kita dah keluar kuning. Okay, kena tengok. Hitam, kuat, check, hit. Merah, kuat, check, hit. Kuning di bawah daripada merah, maka kita akan ambil kuning tu sebagai istihadah. Maka kiri awak adalah hitam dan merah sahaja. Tu untuk orang nak ikut tamyiz. Tapi sebab saya cakap tadi, kalau awak ada adat, awak boleh ikut adat awak juga. Awak ada adat 10 hari, maka dibolehkan untuk awak ambil 7 hitam dengan 3 hari merah tu sebagai hit sebab awak ada adat. Gitu. Jadi dua pendapat lah sebenarnya. Dan untuk orang yang tak ada, tak boleh bezakan warna darah dengan darah-darah dia tadi tak menepati syarat-syarat tamis yang saya share, dia tak boleh ikut warna darah, dia kena ikut adat dia sahaja. Okay Amira, macam mana adat ni apa sebenarnya adat? Adat, dua lah ada adat. Adat haid dengan adat suci. Kena take note dua-dua tu, bukan tengok adat haid je. Dan adat tu tak semestinya banyak-banyak kali kena berlaku. Adat boleh jadi adat bulan sebelum tu awak period berapa hari. Awak boleh ambil je cycle before bulan sebelum tu berapa hari untuk awak tentukan adat bulan ni berapa hari awak kena period. Dan ada dua lah, adat yang tidak tersusun dengan adat tersusun. Contohnya sebagai Januari 5 hari keluar, Februari 7 hari,
maka March awak boleh ambil March 5 hari, April 7 hari kan. Dia 5, 7, 5, 7 awak pilih. So kalau misalnya lah darah awak keluar tiba-tiba yang merah 20 hari kan. Untuk Mei tu awak nak ambil berapa hari head? So untuk orang yang tak boleh bezakan warna darah dia ni, dia kena ambil head dia 5 hari lah. Sebab kalau ikut adat dia 5, 7, 5, 7. So untuk Mei dia kena 5 hari. Ataupun contoh yang kedua, Januari 6 hari, Februari 7 hari, Mac 9 hari, April 6 hari, Mei 7 hari, Jun 9 hari. Maka Julai macam mana kalau dia keluar darah 20 hari merah straight, dia nak ambil macam mana bulan 1 period dia. So dia boleh ambil 6 hari head dan selebihnya istihadah untuk di, untuk dikira darah dia pada bulan tu lah. Sebab dia ada adat 6, 7, 9. Tapi untuk orang yang macam tak pernah catat, so dia boleh ambil bulan sebelum tu je sebagai adat dia. Itu pun dah dikira adat. Sebab adat, maksud ustaz cakap kat sini, adat sabit sekali berlaku pun dah dikira adat. So gitulah. Hai. So saya rasa pentinglah untuk awak catat, penting sangat-sangat untuk awak catat berapa hari haid, berapa hari suci, sifat darah-darah supaya tak terconfuse lah. Dia bukan tak terconfuse sebenarnya sebab benda ni kan melibatkan ibadah kan, solat kan. So kalau awak catat, saya rasa awak lagi yakin lah mana satu untuk decide haid, mana satu untuk decide istihadah. Dan tak was-was pun untuk akad, untuk mandi wajib takkan was-was sebab awak faham macam tu lah. Dan ni adalah soalan-soalan yang saya dapat daripada Afika. Normal ke period datang selepas 20 hari? Normal je sebenarnya sebab tempoh minimum suci adalah 15 hari. Period datang 5 hari dark brown baru heavy flow. Tak ada masalah. Kalau dalam tempoh 15 hari keluar warna apa pun masih dikira sebagai period. Tapi kalau lebih 15 hari kena tengok pada warna darah dan sifat-sifat darah, kena pandang mana satu heat, mana satu istihadah. Tempoh ini sama tempoh suci tidak cukup 28 hari kan. Kena ingat je tempoh minimum 15 hari. So tak apa je 28 hari ke nak berapa-berapa hari suci. Cuma kalau dah lebih, kalau sebulan lebih, 2 bulan lebih kan, tak pirit tu, bolehlah jumpa doktor kot, ada masalah sikit. Masalah apa kan. Cara elak keraguan mandi wajib, masukkan kapas di dalam kemaluan kot untuk lebih yakin ada darah ke tak. Kalau tak ada darah masa tu, kalau awak tak ada adat nakot, maksudnya awak tak pernah darah awak biasa keluar cantik je, keluar smooth je, tak pernah ada macam berhenti sekejap-berhenti sekejap, terus mandi wajib. Tapi kalau awak ada adat nakok, iaitu awak memang darah awak biasa jenis yang dia akan keluar, dia akan stop kejap beberapa jam atau beberapa hari kan, atau dia akan stop dalam 5 jam ke. Kalau awak ada adat tu, awak bolehlah ambil pendapat tak payah mandi wajib. Maksudnya awak anggap benda tu hit. Dan macam mana nak yakin darah hit dah bersih? Sama macam tadi, nasihat saya masukkan kapas yang kemaluan. Darah berhenti waktu asal kena ganti ke solat zuhur. Yes, kena ganti dan solat zuhur. Dan benam, kaedah untuk pastikan period betul-betul clear. Sebab kadang-kadang was-was, dia sebab saya faham je was-was tu. Satu yang kena tahu satu tu yang cara tadi lah, masukkan kapas yang kemaluan tu. Was-was ni, jangan was-was lah. Nak ibadah jangan was-was, kena yakin bila ibadah tu. Tak faham boleh confirmkan dengan siapa-siapa, ustaz, ustazah, mana-mana. Dan sebab untuk ibadah kena yakin tu. Kalau awak tak yakin, syaitan dia akan bisik-bisik, kacau-kacau, betul nak solat pun betul ke, betul ke aku ni ya, gitu. So kena yakin betul-betul untuk ibadah. Nombor 7, pengaruh hormon dan stres terhadap kitaran menstruasi. Hormon, saya boleh cakap definitely memang kacau lah kita punya cycle. Sebab saya memang setiap kali nak exam, saya hormon kelaut sikit. Lepas tu memang akan kacau lah saya punya cycle diri kan. Tapi yang saya ingat masa saya belajar itu, ustaz cakap contoh budak 8 tahun ambil pil hormon untuk datang period awal, walaupun dia keluar darah, kita akan anggap benda tu hit. Sebab dari segi fit, perempuan 9 tahun baru boleh datang hit. Maka kalau medical compare dengan fit, so masa fit Islam, fit menang, bukan medical. So dia ada baai-baai dia lah. Yes, saya, hormon memang, hormon ke stres memang kacau menstruasi. Tapi macam mana nak handang, mana satu hit, mana satu istihadah, kena tengok pada fit. Itulah kot saya rasa. Satu lagi, lupa nak pesan. Kan saya kan ajar benda ni kan. Tapi sebenarnya yang akan handang benda tu awak sendiri. So mungkin
orang luar boleh nasihat je, tapi yang tahu sifat darah-darah awak tu awak je. Sebab itulah kena belajar benda ni, kena cari peluang untuk belajar dengan orang supaya awak tak terkeliru kot. Sebab awak nak beribadah kan, gitulah. Meyakinkan nak buat solat. Ambil wajib kena yakin. Betul tu. Okay, thank you Mira. Macam bila dah dengar balik semua ni kan, memang macam ya, apa benda yang kita belajar dulu kan macam memang tak kena lah yang Mira share. Bukanlah tak kena, dia macam macam lain lah benda tu kan. So macam saya sendiri pun macam baru tahu macam certain-certain info yang Mira cerita ni kan. Lepas tu yang paling penting, kita kena keep track of macam mana sifat darah kita tu kan, untuk macam nak determine whether dia istiadat ataupun haid tu kan. Kalau macam Mira, Mira guna macam buat journal ke macam mana? Macam mana keep track of darah tu, cycle? Sebenarnya bukan seorang yang mencatat. Tapi jadi pengajaran lah. Sekarang catat dalam phone kot. Darah kan ada macam apps tu kan, darah heavy flow warna apa, catat kat situ. Tapi dulu macam ni bukan yang catat lah, macam bila lepas macam mana lah. Bila join kelas ni macam macam ni rupanya. Betul. Kan, sekarang kan macam even dekat dalam telefon pun macam bukan satu, macam-macam jenis app yang ada yang boleh kita guna untuk apa, record kita punya menstrual cycle kan. Lepas tu, okay, daripada Amira sendiri, ada apa-apa kata terakhir? Ataupun daripada orang-orang yang join hari ni, kalau ada nak ada benda yang tak terjawab ke, kalau boleh nak type soalan ataupun boleh tanya. Assalamualaikum. Okay, next kali nak tanya. Okay, kalau untuk macam apa, ganti solat tu kan, contohlah kadang biasanya macam orang kata, ada orang kata dalam sini kita tunggulah nak bagi betul-betul bersih tu, macam tunggu 24 jam masa yang tak keluar langsung, macam tu lah. Okay, lepas tu jadi kan, kalau saya macam buat kan, bila nak tunggu 24 jam tu, contoh saya last keluar darah tu pada pukul, contoh waktu masuk asar, masuk zuhur, salah. Masuk asal pukul 4 kan. Lepas tu saya check period, check darah tu maksudnya pukul 4, 4.30 kan. 4.30 tu masih ada. Ya, cakap 4.30 masih ada. Sekejap, nak cakap darah, hentikan asal. Okay, tak. Masa pukul 3.50 lah kan, 3, atau 3.55 macam tu kan, dah berhenti. Maksudnya tu last darah, tengok darah time tu last lah kan. Lepas tu lepas daripada pukul 4 kan, maksudnya dah asar, dah masuk asar semua tu, tak keluar langsung. Maghrib, insyak. Lepas tu sampailah asar esoknya kan. So asar esoknya saya decide untuk mandi wajib. Jadi kat sini, macam nak kena ganti ke? Sekejap. Sebenarnya nak cakap macam mana? Sebenarnya soalan yang tadi tu lah, nampak tak ada soalan yang pasal zuhur asar tu lah. Maksudnya macam sebab kita dah tahu yang waktu tu, sekejap asar ke zuhur? Zuhur lah kan, maksudnya Zuhur dah tahu kan, Zuhur tu dah tahu memang ada darah kan, last time lagi 5 minit sebelum asar. Tu perlu ke ganti solat Zuhur sebab darah tu still keluar time Zuhur, time asar tu je yang tak keluar. Faham ke? So betul lah, tak perlu ganti pun lah solat Zuhur tu, sebab bila check, yelah kita tak mampu kan nak check setiap masa. So kita tengok pada darah mata kita nampak kan. So kalau masih nampak jelas darah 3.50 tu masih ada darah, so tak perlulah kodo solat Zuhur. Tapi sebab cakap pasal tunggu tadi, tunggu tu termasuk pada nakok kan, kita bincangkan tadi. Nakok kan, darah berhenti seketika. So sebab ada dua pendapat kan, cakap haid dengan bukan haid. So kena tengok kot. Memang jenis yang selalu berhenti ke darah, kalau jenis yang selalu berhenti darah, maka boleh tunggu. Tapi ni pendapat di sini je lah. Sebab pendapat kuat cakap haid kan, pendapat kuat cakap kalau darah putus, darah dah tak ada, Imam Nawawi cakap better angkat mandi wajib terus. So kalau nampak darah stop,
terus angkat mandi wajib. Sebaiknya lah, kecuali kalau kat lab tu tak boleh lah kan. So kalau darah berhenti, jangan tunggu sebaiknya. Dan saya pernah lah dengar ada orang kat Facebook cakap kan, macam tu lah kan, mana baik mandi wajib banyak-banyak kali. So better tunggu untuk tengok darah kita clear betul-betul. Sebab itulah kita belajar kaedah untuk masukkan kapas dalam kemaluan. Sebab kita nak tengok betul-betul tak kita dah suci. So kita kena yakin, jangan tunggu kot. Kalau nasihat saya, jangan tunggu. Tapi melainkan awak memang jenis ada akak ke, tak nampak muka lah, akak ke adik ke, memang jenis ada adat nakok suci. Ada apa, darah tu jenis yang berhenti. Tapi nasihat saya, jangan jangan tunggu lah. Okay. Faham-faham. Oh, okay. So kena tengok sendiri lah. Maksudnya macam, kalau saya jenis yang selalu biasa awal-awal yang macam contohnya keluar sikit setitik darah. Lepas tu nanti macam terbenti dalam satu hari. Lepas tu dia period, maksudnya ada darah macam tu. Tapi selalu masalah bila saya nak start mandi wajib lah. Maksudnya kadang macam ni darah lagi ke, macam nampak kerut-kerut. Tapi kan ni keputihan. Selalu macam keliru kat situ lah. Walaupun masih tempoh 15 hari, tapi selalu keliru kat situ. Sebab warna dia tu macam cair-cair kan, kerut-kerut semacam. Tak tahu pun bisa. Faham-faham. Sebut pasal orang selalu cakap keputihan kan, bila mana kita nak tahu kita keputihan ke tak. Warna kuning lah, warna kuning keruh bukan masalah. Saya sebenarnya slide ni panjang sebenarnya, dan saya cut beberapa sebab saya takut tak sempat. Tapi sebab dah sentuh pasal keputihan sikit tadi, keputihan warna kuning ataupun warna keruh, selagi dia dalam tempoh haid, kita akan anggap dia haid. Yang tu satu. Kecuali melainkan dia ada tempoh berhenti. Macam contohlah kan, apa nak cakap kan, tempoh berhenti 2-3 hari tiba-tiba keluar kuning, yang tu kita boleh declare tu adalah keputihan lah. Sebab dia ada gap. Melainkan kuning tu dia ada sifat-sifat darah yang awak pernah datang sebelum tu. Kalau isu keputihan ni macam keliru sikit lah sebenarnya. Tapi selagi mana kalau dia dalam tempoh heat dan dia berterusan, anggap je sebagai heat sebenarnya. Maksudnya kalau macam dia hujung-hujung tu dia kan keruh, lepas tu macam dia berhenti satu hari, lepas tu dia keluar balik macam keruh-keruh tu, tu kira keputihan ke period? Masih tempoh hit maksudnya? Yang tu, tak tahu kalau keputihan kan, dia dia macam boleh distiki lah. Kalau dia macam ada keluar lendir putih, jernih, tu kita boleh anggap dia sebagai keputihan. Antara syarat, bukan syarat, antara keadaan lah. Tak tahu mungkin lain orang lain kan. Tapi ni yang saya ingat, Ustazah pernah ajar, kalau dia ada keluar lendir warna putih tu, maksudnya kita dah suci. Dan tu ada keputihan. Selagi dia macam belum betul-betul putih, macam ada warna kuning, keruh tu, still period macam tu. Anggap je sebagai period. Okay. Itu lagi baik. Okay, terima kasih. Sama-sama. Okay, thank you untuk penjelasan Mira. Itu pun macam common juga. Saya pun rasa saya go through juga lah benda yang sama. Macam bila dah hujung-hujung tu macam dah kuning kan, lepas tu macam tak tahu ini betul ke dah habis ataupun tak kan. So dapatlah clarification daripada situ. Okay. Okay. So thank you Mira untuk sharing. Nanti kita akan ada quiz untuk Nayo yang Mira dah share ni. Tapi before quiz tu kita ada sharing lain pula daripada member Kawari. Sekejap, siapa tadi ada kakak tanya buku kan? Yang ni buku dia kak, mungkin akak boleh screenshot ke? Buku yang akak belajar. Hai. Saya share. Thank you. Dah boleh. Tak adalah share berat-berat pun. Lupa. Wazah-wazah lah. Hari ini nak share pasal period sebab hari ini pun cakap pasal period. Memang saja wazah-wazah Google pasal period ni. Period ni kan macam satu tabu kan. Even kita sendiri pun masa dulu awal-awal period sangatlah malu nak cakap pasal period ni. Especially bulan puasa. Macam satu benda yang memalukan. Satu teringat
satu macam stigma. Kalau perempuan period macam kotor image. Memanglah kotor tapi apa bila cari-cari pasal period ni kan terjumpalah satu macam blog. Bukan blog, macam satu benda yang menarik. Dia cakap perempuan ni tak boleh pregnant kalau tak period eh. Woman cannot become pregnant if she cannot menstruate kan. Sebab orang menopause apa tak boleh pregnant, budak yang tak period lagi pun tak boleh pregnant kan. Betul dia sepatutnya kita sepatutnya anggap period ni satu nikmat. Sebab kita apa antara pengalaman dalam motherhood kan. Dia cakap macam tu. Lepas tu ada soalan, tak tahulah, tak pernah terfikir, tapi maybe ada certain masyarakat yang ada pernah tanya, period ni satu hukuman ke, satu hukuman Allah ke dekat perempuan kan. Tapi apa yang dia cerita dalam blog ni, dia cakap kenapa kita kena anggap period ni pun satu nikmat Allah bagi. Macam saya, period tak adalah teruk sungguh buat apa, sakit-sakit, tapi ada kenal kawan yang memang teruk gila, yang muka sampai pucat-pucat kan. Itu sebenarnya satu nikmat Allah, macam nak bagi kita rehat. Macam dia tahu kita dah lah sakit gila. Kalau time puasa tu sebenarnya Allah nak bagi kita rehat lah, sebab ada perempuan yang sampai pingsan sebab sakit sangat sungguh-sungguh kan. Walaupun saya sakit sikit je, tapi tu pun dah sakit. Tak tahulah yang kalau sakit teruk gila tu macam mana. Sebenarnya Allah nak bagi nikmat. Lepas tu, even kita ikut cakap Allah yang kita tak puasa tentu tu pun, sebenarnya kita dapat pahala. Lepas tu ada, dia share juga lah satu hadis yang berkata, Allah takkan timpakan kesakitan, kesusahan, kesedihan untuk seorang Muslim, even itu tusuk duri pun, melainkan untuk menghapuskan dosa. So macam tersentak lah, macam ouch kan. Itu sebenarnya kita boleh anggap period tu pun satu nikmat untuk kita lah sebagai seorang perempuan. Sebab tu perempuan je ada pengalaman yang macam ni, antara pengalaman yang insyaAllah apa, untuk motherhood lah, macam tu lah. Terus bila perempuan period taat, maksudnya perempuan period tak solat ke apa, maknanya kita taat kepada perintah dia, kita tak solat. Sebab memang Allah dah izinkan kan. Bukannya saja-saja tak solat ke apa kan. Macam tu je lah. Yang tu je. Okay. Thank you Kak Teha. Memang betul lah, tapi walaupun macam even every month bila dah datang je waktu period tu kan rasa macam macam yang dokusainya benda ni, macam kena everyday kena macam jaga supaya tak bocor lah ke apa kan, kalau bocor lepas tu kena basuh lah cadar apa semua. So macam rasa banyak benda lah yang kita kena go through bila ada benda ni, tapi benda tu lah sebenarnya yang membuat kita wanita ni macam lagi special kan daripada others. So insyaAllah dengan kita, bila kita nampakkan benda tu sebagai satu benda yang positif, insyaAllah hari kita pun boleh menjadi lebih positif lah. So okay, dah habis daripada sharing Kak Teha. Thank you Kak Teha. Kita akan ada buat quiz. Kita akan buat dua quiz. So untuk quiz ni, saya akan bagi tahu soalan. So bila nak jawab tu, boleh tak perlu buka mic, just type dalam chat. So untuk siapa yang betul, kalau macam ada beberapa orang yang betul, saya akan tengok siapa yang paling cepat lah sebagai orang yang menang untuk quiz tu. Okay, dah ready ke semua? Kalau dah ready untuk type jawapan kalau tahu. Okay, untuk soalan yang pertama, apakah masalah yang Amira hadapi daripada form 2? Kalau siapa tahu boleh type. Okay, betul. Rusfara Lisa Ruslan. Okay.
Istihadah. Okay. Masa form 2 dulu Amira ada masalah. Daripada form 2 like, dulu Amira ada masalah istihadah kan. Inti yang boleh bagi line ID sekali. Oh, by the way, kita insyaAllah kali ini juga kita akan bagi kupon Starbucks. Oh. Alamak, Humaira. Okay. Untuk next eh. Untuk next ni, mungkin Humaira boleh jawab. Yang menang kuis ni akan dapat Starbucks punya kupon insyaAllah. Untuk soalan kedua. Okay, ready. Jangan hantar dekat DM eh. Hantar dekat chat yang untuk semua orang boleh nampak. Soalan kedua. Apakah... apa kita nak tanya? Kejap ya. Soalan kedua. Okay. Apakah tiga sifat darah yang kita guna untuk klasifikasikan darah haid ataupun istiadah? Tiga sifat darah. Okay, betul Humaira. Okay. So, yang kedua adalah Humaira kan? Okay. Okay, thank you semua. Thank you. Thank you kepada yang menjawab. Kalau tak dapat kali ni, mungkin boleh join session kita yang next untuk menang kita punya quiz. So, InsyaAllah dah habis dah untuk hari ni. Tapi before tu, boleh tak siapa yang nak join untuk camera session, untuk buka kamera? Okay, kita bagi masa dekat orang lain yang nak join. Ya, ada lagi siapa nak masuk dalam kita punya? Okay, ada lagi? Okay. sama warna pula dengan beg kau. Okay. Ready? Wah, nampak banyak muka-muka baru hari ni. Okay, sekejap. Before tu, Amira mungkin boleh tulis nombor ke? Apa ke? Nak contact kan tak tahu pula. Okay, WhatsApp eh. Hai, bila-bila okey tu kau nak tanya saya. Okey, jap. Okay. Okay, so ada lagi nak buka tadi eh. Okay. Senyum. Satu, dua, tiga. Eh, jap. Sorry. Sekali. Satu, dua, tiga. Okay, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Okay. Okay. Okay, terima kasih semua untuk join Kawari kali ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum.